Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sorry ya, background lampu terlampau terang. Straight to the point sajalah. Ini malam kita punya topik pasal tuduhan, dan kita tepis tu tuduhan. Tuduhan kononnya suku atau etnik Bajau Suluk ini jahat. Suka bikin tai diorang bilang, dan harus diantar pulang macam anjing pergi negara diorang. Itu yang saya baca tadilah di salah satu website ataupun grup Facebook. Orang pergi share, tidak tahu betulkah tidak, kita pun tidak tahu juga. Tapi seperti yang saya cakap, saya yakin ini bukan suara hati sesuatu etnik yang lain juga tidak. Boleh jadi suara individu ataupun boleh jadi suara kumpulan tertentu dari kelompok tertentu, organisasi tertentu yang didalangi oleh pihak tertentu. Wah, banyak betul tertentu dia. Nah, jadi saya kasih bukti lah kawan-kawan. Saya kasih bukti. Bukti saya empirikal, jangan takut. Bukti nyata. Saya tidak merajut fitnah atau apa-apa. Saya bagi bukti betapa orang Bajau Suluk serta kaum pendatang kaum lain yang baru migrasi ke Sabah macam Bugis atau Mandar tidaklah sejahat mana. Okey? Kita ambil contoh paling adil lah. Tidak payah ambil contoh di Sabah. Mungkin kita boleh fikir bias itu ini kiri kanan, tapi kita ambil contoh yang senang, contoh di luar Sabah. Saya akan ambil 4 negeri, 4 tempat lah. Pertama yang dekat sikit, Labuan. Kedua kita ambil Johor, ada satu contoh tempat di Johor. Ketiga di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Keempat di Selangor. Di 4 negeri ini terdapat penempatan orang-orang Sabah yang agak banyak lah, yang ramai. Susah betul bernapas. Saya buka. Okey, yang pertama di Labuan. Di Labuan, di Kampung Ranca-Ranca dan di Kampung Penempatan, Kampung Pelarian orang bilang lah. Di sana memang ada banyak komuniti etnik Bajau Suluk. Ada yang warga negara Malaysia, ada yang bukan warga negara. Etnik Bugis juga banyak. Nah, pada tahun 80-an, ujung-ujung 80-an, di sana seperti yang kita sedia tahu ada satu syarikat besar yaitu Sabah Shipyard. Jadi Sabah Shipyard ini awalnya pekerja dia campur. Ada warga negara Malaysia, ada warga negara Filipina yang berbangsa Tagalog, diorang jadi engineer semua. Ada orang Indonesia. Jadi diorang ambil banyak pekerja. Tiba-tiba entah apa jadi Datuk Haris punya kepala swing itu tahun 83-84 lah. Masa dia bengang sama Datuk Pairin dulu. Dia buang kebanyakan pekerja-pekerja yang daripada etnik-etnik tertentu ni tadi. Jadi apa jadi, Sabah Shipyard hampir bankrupt. Sabah Shipyard hampir bankrupt kerana banyak kerja-kerja yang tertunda ataupun tidak siap, ataupun siap tapi dia punya kualiti kurang bagus. Termasuklah hotel Datuk Haris sendiri, iaitu Hotel Sabah. Hotel Sabah Datuk Haris punya yang ada di Labuan. Labuan Hotel kan Sabah Hotel, siapa pun kurang ingat dia punya nama. Akibat dia buang pekerja dia dari etnik Bajau Suluk ni tadi, orang lain yang bikin, hotel tu sampai sekarang diisytiharkan tidak selamat. Ini contoh ya. Tapi semasa orang-orang itu ada di Labuan, tidak ada pula kita dengar kes-kes jenayah yang besar-besar kah, apakah. Tidak ada. Tidak ada. Diorang di sana murni bekerja. Itu di Labuan. Sekarang kita move on pergi Johor. Di Johor Baru, sebelum Pasir Gudang, antara Johor Baru dengan Pasir Gudang ada satu daerah nama dia Masai. Di Masai ini ada Taman Rinting, ada Seri Alam. Tempat-tempat ini dulu adalah antara black area di Johor. Ya, orang bilang lubuk tepung. Tempat orang jual darah tepung-tepung dia cakap. Dulu di Johor. Tapi semenjak kedatangan, di sini banyak etnik Suluk, etnik Suluk yang ada di kawasan Masai ini. Semenjak kedatangan orang Sabah beretnik Suluk ini ke sana, alhamdulillah orang bilang kadar jenayah turun, orang boleh berjalan malam. Kebanyakan diorang ni berniaga sendiri di sana, buka kedai runcit atau buka kios di tempat-tempat di mal-mal di sana. Yang laki-laki banyak yang kerja kilang serta banyak jadi pemandu lori di Johor. Jadi semenjak diorang ada situ, kawasan tu menjadi kawasan putih lah orang bilang, daripada black area jadi white area lah, grey area kayak itu macam. Saya ingat dulu pernah satu kejadian, ingat yang budak kecil nama Dirang yang mati kena bakar. Sorry kita ini cerita sikit. Itu budak tu budak Suluk. Dia dibunuh oleh seorang laki-laki dari Sarawak, tapi tidak ada gerakan balas dendam atau tidak ada. Diorang serahkan kes sepenuhnya sama polis. Jadi kalau kita tuduh etnik Suluk, saudara kita Suluk ini main hakim sendiri,
kurang tepat lah. Ini bukti dia. Oke, dari Johor kita pergi KL. Di KL ada dua tempat yang top, tempat orang Sabah beretnik Bajau tinggal. Etnik Bajau Ubian ya, Bajau Ubian yang asalnya dari Sabah dulu, diorang dari Kinarut, diorang dari Pondo, diorang dari Telipuk. Yang pertama kita ambil di Kepung, ada satu tempat namanya Jinjang. Seram kan? Tambah seram lagi Jinjang Selatan. Tahu Jinjang Selatan ni tempat siapa? Pernah dengar legenda Botak Chin? Penjenayah kelas kakap Malaysia. Dia antara penjenayah yang paling top dulu. Zaman-zaman tahun ujung-ujung 60-an 70-an dulu. Memang Botak Chin nombor 1 kalau pasal jenayah. Dia berasal daripada Jinjang Selatan. Orang bilang di sana memang tempat hati kering. Tempat hati kering. Tapi orang Sabah boleh pula tinggal situ, bergaul dengan tempat di situ, dan akhirnya tempat tu jadi tidak menjadi tempat jenayah pun. Jadi tempat yang happy-happy orang bilang. Kadar jenayah di sana turun mendadak. Betul lah apa Sofi Jikan cakap, di sana tempat gangster dulu, tapi sekarang sama-sama naik. Sama-sama naik, Sofi Jikan bilang. Contohlah yang kayak gangster tu kan. Jadi walaupun tempat tu tempat dulu tempat orang hati kering, tapi disebabkan mungkin perwatakan orang Sabah di sana yang cuma tahu bekerja, menjaga sendiri, jual tompet, jual agar-agar di sana, tempat tu jadi neutral. Itu Jinjang. Ada satu lagi tidak kurang seram juga, Cokit. Cokit kita sedia maklum lah. Kalau yang namanya KL ini Cokit memang antara tempat yang top lah. Tempat-tempat yang orang bilang dark area. Apatah lagi kalau kita sebut Lorong Haji Taib. Lorong Haji Taib 3 tempat pundan. Lorong Haji Taib 1 sampai 5 memang tempat-tempat yang dulu orang-orang dari seberang, etik-etik dari seberang jual tepung, jual sayur. Orang bilang sayur itu paham-paham lah apa. Tapi begitu orang-orang kita dari Sabah beretnik Bajau juga, Bajau Ubian dan Bajau Pantai Timur tinggal di Cokit, alhamdulillah tempat tu sekarang jadi tempat mesra gelandangan. Gelandangan boleh berkeliaran sana tapi dalam keadaan yang kondusif. Tidak ada pula orang bilang orang Cokit bergabung sama orang Sabah tiba-tiba tempat tu jadi lubuk gangster, tiada. Mungkin di Jalan Tambo Sami yang di tepi tu masih ada, itu kita akui masih ada, tapi orang Sabah tiada yang tinggal situ. Ini sudah ada bukti 3, Labuan, Johor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Sekarang kita ambil Selangor. Selangor yang dekat-dekat KL lah, kita ambil 3 bandar je lah, PJ, Shah Alam, Kelang, 3 bandar besar. Kita ambil PJ dulu lah. Di PJ ada Bandar Sunway. Kebanyakan orang Sabah yang tinggal di Bandar Sunway ini campuran ya. Tapi kalau kita ambil dari etnik Bajau Suluk, kebanyakan orang Bajau yang tinggal sini berasal dari Kudat. Diorang berasal dari Kudat, tapi diorang kebanyakannya etnik Bajau Ubian. Nah, alhamdulillah Sunway sangat-sangat aman tentram. Orang Sabah di sana kebanyakannya kerja. Kalau tidak kerja pun ada 2 orang tu saya tengok jual goreng pisang. Sedap goreng pisang dia. Ya, orang-orang Kudat. Dia orang main bola tampar kalau petang. Bagus. Area tu dulu pun terkenal juga. Area yang kurang kondusif, tapi sejak orang Sabah tinggal di situ, alhamdulillah diorang dengan orang tempatan sama-sama mengolah tempat tu jadi tempat yang baik. Okey, dari Bandar Sunway kita pergi Shah Alam. Shah Alam pergi Seri Muda. Seri Muda Bajau sempurna yang banyak campur Suluk. Ada sedikit Bugis. Di Seri Muda petang-petang orang main bola tampar. Dulu tempat tu tempat gangster-gangster orang bilang. Gangster 24, 21, 06. Gangster-gangster muda daripada rakan-rakan kita etnik India lah. Tapi sejak orang Sabah tinggal di situ, dulu pernah ada kejadian tau. Orang Indonesia gaduh dengan orang India. Tapi orang Sabah jadi orang tengah. Jadi tempat tu sekarang memandangkan orang banyak yang bekerja kilang, jadi pemandu bas kilang. Tempat tu aman. Petang-petang orang main bola tampar. Aktiviti orang itu saja, tapi memang bagus ya. Tidak jauh dari situ ada Uptown. Walaupun jumlah mereka memang cukup banyak orang tinggal di Seri Muda ni. Di situ pun banyak orang Kelantan. Orang Kelantan dari dulu terkenal kadang-kadang lah kan, kalau orang ramai orang macam ada panas-panas barang, tapi tidak ada. Orang Kelantan di sana pun bagus-bagus alhamdulillah. Okey. Di Shah Alam Seri Muda. Kalau di Kelang yang banyak. Di Kelang pertama kita ambil Andalas. Andalas majoriti adalah etnik Bugis dan Mandar. Kalau petang-petang diorang duduk di hujung di tepi, ada satu kedai Minang sana, dia jual nasi Minang, nasi Padang sedap. Di tepi itu kadang-kadang diorang main paikau kalau petang, tapi tiada kes begaduh sabung ayam itu semua tiada ya. Ini saudara-saudara kita etnik Mandar dan Bugis di Andalas.
Lepas Andalas di Bukit Tinggi, ini bikin confuse. Di Bukit Tinggi ini sama Bayu Perdana ada 4 flat. Flat Ciliung, flat Bayu, flat Kelang Villa, dan flat Ciliung Pandamaran. 4 ini. Orang keliru. Kalau ada orang minta taksi atau Grab, dia bilang pergi mana? Pergi flat Sabah. Tidak tahu yang mana satu. Sebab 4 pun layak mendapat gelaran flat Sabah. Sebab terlalu banyak orang Sabah di sana. Tapi alhamdulillah di tempat-tempat ini majoriti, kalau yang 2 flat tu majoriti memang Bugis. Yang 1 flat lagi di Jalan Batu Unjur, sampai tu sekolah Batu Unjur tu dipanggil sekolah orang Sabah tau. Sebab di situ budak-budak dia semua cakap Sabah. Di situ pun banyak orang Sabah, tapi tidak ada kes jenayah besar. Walaupun baru-baru ni ada 1 orang yang mungkin ada halusinasi yang di Maybank itu, tapi dia orang yang kurang siuman sebenarnya. Bukan di Maybank, di Public Bank Batu Unjur depan sekolah. Ada 1 kejadian. Tercemar juga lah sikit. Ya, ini yang di Bukit Tinggi. Bukit Tinggi banyaknya orang Sabah sana yang bawa bas kilang, bawa lori, forwarding semua. Tapi tidak ada pula terdengar kes-kes yang tidak tentu arah. Walaupun itu hari di Jalan Kem sempat ada ribut-ribut sikit orang bilang, tapi bukan membabitkan orang Sabah di sana ya. Jadi bukti bahwa di mana-mana pun orang-orang ini tidak pula macam di Sabah kena tuduh-tuduh, tapi di sini okey saja. Yang last sekali ini menarik sikit, di Bandar Sultan Sulaiman, BSS di Kelang, di Port Kelang. Di sana first time dalam hidup saya pernah jumpa 1 Bangla, orang Bangladesh. Ya. Saya punya terkejut, Tuhan saya yang tahu. Dia makan putu. Dia makan putu dengan latok. Itu makanan orang Bajau. Lepas tu dia cakap narayang, perkataan narayang keluar dari mulut Bangladesh. Dia cakap Sabah sebiji macam orang Sabah. Dia tidak kahwin sama perempuan Sabah, tapi kebanyakan kawan-kawan dia orang Sabah. Dan dia puji, dia bilang orang Bajau, Suluk, apa asal dari Sabah, Bugis, semua dia cakap bagus. Dia anggap kita macam adik-beradik. Dulu di Taman Rinting di Johor pun itu pot Nepal mabuk tau. Tapi sejak orang Sabah datang sana, alhamdulillah tiada. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kesimpulan daripada apa yang saya merepek sekarang ini adalah tuduhan terhadap sesuatu kaum itu kita kena cek dulu. Ya, 1. Memang kita akui yang menuduh ini mungkin cuma individu tertentu ataupun orang dari organisasi tertentu, bukan suku tertentu ya. Karena macam saya cakap siang tadi, dari keputusan PRN Sabah jelas terlihat tidak ada etnik tertentu yang menolak parti warisan. Jadi ini bukti, ini satu pembuktian bahwa ura-ura rasisme itu sebenarnya tidak berapa tepat lah. Ini cuma perasaan orang saja, orang bilang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, terutama kepada suku saya, suku Bajau, tengok ini video, saya buktikan ya satu persatu. Buktianku dikayuk bangsa ta siraka bangsa lami. Pak kita untakan nila in bangsa ta bukun bangsa mangi. Kita orang yang bagus, kita boleh ikut peraturan. Kalau kita kena kacau pun kita pakai kepala dingin dulu. Jangan selalu fikiran tidak. Jangan gara-gara politik kita berpecah-pecah ya. Okeylah. Itu sajalah. We love Sabah, we love Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.